Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini, Menteri Keuangan Datuk Seri Tengku Zafrul Abdul Aziz membentangkan Belanjawan 2022 yang mengandungi intipati, strategi dan dasar kerajaan dalam mengemudi ekonomi negara ke arah pemulihan. Dengan konsep BKM, Bantuan Keluarga Malaysia, bajet kali ini akan memberi fokus kepada input rakyat dari segenap lapisan masyarakat demi memastikan tiada golongan yang tertinggal, termasuklah golongan rentan dan golongan B40. Malah, Bantuan Keluarga Malaysia ini juga turut ditambah baik berbanding bantuan kewangan sebelum ini agar ia merangkumi lebih banyak penerima yang layak. Dalam pada itu, peruntukan itu merupakan peningkatan berbanding Bantuan Prihatin Rakyat BPR sebanyak RM7 bilion yang akan memberi manfaat kepada 8.6 juta penerima sebelum ini. Menerusi bantuan tersebut, isi rumah juga yang berpendapatan kurang atau RM2,500 dan memiliki lebih 3 orang anak akan menerima bantuan sebanyak RM2,000 secara sekali bayar ataupun secara one-off. Untuk maklumat lanjut mengenai Belanjawan 2022, boleh tonton video yang saya akan kongsikan di description di bawah video ini. Bantuan RM2,000 secara one-off buat setiap isi rumah BKM Bantuan Keluarga Malaysia sah daripada Menteri Keuangan Datuk Seri Tengku Zafrul Abdul Aziz, di mana beliau telah membentangkan Belanjawan 2022 yang mengandungi intipati, strategi dan dasar kerajaan dalam mengemudi ekonomi negara ke arah pemulihan. Dengan konsep BKM, bajet kali ini akan memberi fokus kepada input rakyat dari segenap lapisan masyarakat demi memastikan tiada golongan yang tertinggal, termasuklah golongan rentan dan golongan B40. Peruntukan itu merupakan peningkatan kepada BPR, bantuan sebelum ini, sebanyak 7 bilion yang akan memberi manfaat kepada 8.6 juta penerima sebelum